Assalamualaikum dan salam hormat. Anda sedang menyaksikan inklusif di TV1. Saya Wan Sharina dan kali ini kita bawakan kepada anda yang berhormat Datuk Hajah Zuraida Kamarudin, Menteri Perusahaan Pandangan dan Komoditi di Inklusif. Apa khabar, Datuk? Alhamdulillah. Terima kasih datuk kerana bersama-sama kami dan mungkin perlu kita uh, mulakan dengan apa yang membawa kita ke 2022 ini, iaitu bencana banjir yang mendapat perhatian meluas di seluruh negara. Jadi kalau boleh kita khususkan kepada Kementerian Datuk, bagaimana uh, agaknya unjuran jangkaan kos yang dihadapi Kementerian akibat banjir. Hmm. Okay, Alhamdulillah uh, put, untuk apa ni, seperti Sharina sebut kita dalam keadaan uh, awal tahun tu kita ujung tahun uh, apa, pertengahan Disember daripada tujuh hari bulan uh, hingga sekarang agak reda. Tapi saya bermula dengan banjir ini ada di kawasan saya sendiri di Ampang ya eh, di Lembah Jaya. Itu yang pertama first uh, apa first gelombang gelombang pertama tu di kawasan Ampang Lembah Jaya dan di kawasan Selangor yang tidak berapa sangat uh, teruk lah terkesan, tapi lepas itu second wave tu yang gelombang uh, kedua tu syakalam dan sebagainya, mm -hmm. dan ianya tidak disangka-sangka uh, banjir kali ini yang sungguh uh, impact seperti impact tsunami. Eh. Tapi jadi uh, apa yang kita laksanakan di peringkat uh, KPPK Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi, uh, kita juga memberi bantuan uh, kepada semua kawasan-kawasan yang juga tidak bukan khususnya kepada uh, komponen kecil sawit ataupun getah dan sebagainya, tapi kita buat program dengan sukarelawan sukarelawan daripada universiti dan sebagainya turun padang membantu apa ni masa-masa banjir dari segi pembersihan dan memberikan sumbangan dan pertolongannya itu saja kita berbelanjakan sama banyak dalam 1.5 million eh. ini termasuk barang-barang asas barang-barang apa uh, peralatan dan juga barang-barang dapur barang makan dan juga ada juga perabot uh, apa ni alhamdulillah kita dapat juga uh, sponsor sumbangan daripada A perabot Malaysia yang di bawah kementerian saya memberikan kerusi meja makan eh itu khusus di Ampang ya. dia berikan kepada 150 147 uh, rumah yang diberikan kerusi meja. Jadi kalau itu semua kita campurkan dan sebagainya kita belanja dalam 1.5 juta untuk keseluruhan untuk bangsa mangsa banjir kita pergi ke Bentong, Pahang, kita pergi ke Hulu Langat, pergi ke Melaka ya dan juga ke Shah Alam juga uh, ke uh, ke, uh, ke apa Kelang kawasan-kawasan eh, di di Selangor dan uh, untuk spesifik untuk uh, uh, kementerian Peladangan yang mana kita banyak pekebun-pekecil ya, uh, sawit mm -hmm. dan getah khususnya dua ini terutamanya dan juga kita ada juga uh, ladang kenaf dan juga uh, kayu nak sobek lah lah tapi yang paling terkesan adalah sawit dan getah mm -hmm. jadi dalam uh, sektor ini kita baru kita dapat peranggaran yang uh, perbelanjaan yang telah apa ni yang kemusnahan tu adalah di peringkat sawit adalah 36.96 juta 36.9 juta hmm. dan di peringkat apa tu uh, getah dalam 70000 ya eh. so jadi dalam tu semua dalam 300 Mungkin 36 37 juta yang kita perlukan. Ya. Jadi ini yang diperlukan adalah kerana mereka dari pembuka kecil sawit yang tengah dalam peringkat untuk menanam semula. Mm -hmm. ya. Jadi bila banjir itu apa, datang apa, melanda ke kawasan-kawasan uh, tanaman mereka ataupun ladang-ladang mereka, jadi tanah dan air dan sebagainya itu, uh, keadaan tanah itu dah, sudah tentu tidak... apa sangat apa sesuai untuk ditanam semula dan harus pembaikan dan perawatan dan sebagainya. Jadi ini ini yang kita lihatkan sama ada kita boleh membantu mereka dalam memberikan sumbangan dalam apa ni bentuk grant eh. Sebelum ini memang KPPK ada sumbangan untuk penanam semula dengan dalam bentuk pinjaman eh. Tapi kali ini, Insyaallah kita akan teruskan bergerak. Kita berikan dari apa bentuk grant, jadi mereka tidak perlulah susah hati untuk membayar lain dan sebagainya. Jadi ini kita akan laksanakan di peringkat sawit dan juga getah. Hmm. Itu khususnya dalam 37 juta. Hmm. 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 Um bentuk kerosakan yang diterima khusus untuk sawit dan getah dan ia akan um diselesaikan dalam jangka masa berapa lama OIB? Ah uh, uh, untuk ini apa ni uh, kemusnahan dalam peringkat ladang eh tapi kalau perumahan dan sebagainya itu dah masuk dalam kategori dengan ada Kementerian Kebajikan ya eh. kasih bahan uh, makanan dan juga uh, pembersihan itu peringkat lain. Tapi untuk pemulihan ladang balik dan penanaman semula uh, insya-Allah kita akan mulakan dalam bulan 2 ini mm -hmm. eh. kerana kita masih lagi mengenal pasti tempat tu dan berapa banyak kerosakan dan sebagainya berapa banyak wang yang diperlukan dan insya-Allah kita akan mula menyampaikan sumbangan ini agar mereka boleh mula balik menanam dan sebagainya pada bulan 2 insyaAllah selain daripada dalam bentuk berkenaan ada senggaraan yang dibuat oleh kementerian sendiri terhadap mungkin kawasan-kawasan peladangan yang terjejas tidak ada kementerian tidak ada spesifik kawasan ladang jadi kita akan beri mereka dan kita ada juga program-program bantuan kepada peladang-peladang ini adalah dalam bentuk baja eh Uh, dan rawatan mm -hmm. uh, apa itu semburan uh, apa ni rawatan dan sebagainya itu memang kita berterusan mm -hmm. baik um, saya kira Wabi juga ada menyebut um, bantuan kepada mangsa banjir secara keseluruhan ia termasuk uh, dana sebanyak lima ratus ribu ringgit mm -hmm. yang yang uh, itu termasuk yang 1.5 million tadi. 1.5 mm -hmm. uh juta, sebenarnya 1.5 juta, bukan 500 ribu. Mm -hmm. ha, 1.5 juta. Itu mungkin 500 ribu daripada Uh, tabung uh, yang kita dapat uh, kumpul di peringkat kementerian mm -hmm. dan kita dapat kumpul di peringkat uh, luar juga dan pada keseluruhannya dalam 1.5 juta okay. kita mereka. Okey. mereka uh, Saya kira impaknya kali ini uh, sangat di luar jangkaan daripada hmm. apa yang kita depani setiap tahun jadi bagaimana persediaan untuk masa akan datang yeah. di peringkat kementerian Peringkat kementerian uh, perkara banjir ini memang terjadi tiap-tiap tahun di ujung tahun ya, bulan sebelah dua belas itu memang jangkaan selalu yang kita cuma kali ini banjir yang datang ini luar jangkaan luar dugaan kerana ianya melepasi atap rumah melepasi bumbung rumah yang tingkat dua pun juga kena sangat-sangat hmm. apa ni aa, luar biasa ya. jadi ini yang harus kita fikirkan kalau setakat yang seperti biasa tu masih lagi boleh di Uh, urus masih lagi dia boleh senggarakan di peringkat uh, peladang-peladang ataupun mangsa-mangsa itu -mangsa sendiri tapi kali ini memang luar biasa dan ianya uh, mendatangkan uh, satu keadaan yang panik eh, kepada mereka uh, pada mangsa-mangsa ini kerana for the first time air itu naik atas jadi mereka kena lari ke bumbung dan mereka kuatir siapa pun nak datang tolong, tolong mereka kerana jalan semua tutup dan sebagainya jadi dan lampu tak ada gelap dan anak-anak mereka dia kat sini anak kat sana jadi itu memang memang jadi satu situasi panik eh, ketika itu dan um, uh, dan itu yang menyebabkan dia luar biasa tapi saya ingat dalam keadaan uh, kerajaan yang ada sekarang insyaallah uh, kerana this is out of berapa tahun kan kita ada banjir almost uh, tahun hmm. ini yang kita dapat Sekalang. keadaan so, yang macam itu hmm. eh jadi uh, kerajaan negeri dan kerajaan pusat uh, mengkaji nanti apakah punca sebenarnya tapi bukan ni flash flood kalau flash flood dia datang dan dia turun ini flood datang tapi dia stay jadi apakah punca jadi insyaallah Kerajaan akan uh, cuba melaksanakan pembaikan dan repair yang mana yang patut dan melihatkan balik infrastruktur infrastruktur yang mungkin mengakibatkan uh, banjir yang sedemikian dan jadi kalau ini dapat dilaksanakan insyaallah kita akan dapat apa uh, mengatasinya di masa akan datang. Tapi namun demikian dari siap uh, dari apa uh, pendekatan kesiasiakan. persiapan kesediaan uh -huh. tu mesti ada. Eh. Kalau dulu uh, mungkin uh, kita tengok boat itu penting kan uh -huh. uh, boat uh, kita punya apa peralatan boat tu yang ada di bomba dan di uh, apa army tentera mungkin limited eh jadi saya juga berkata mungkin sekarang rumah-rumah ni semudah kena ada boat satu atau mesti ada center yang ada boat mm -hmm. untuk uh, menolong mereka terutamanya waktu banjir macam ni tapi kalau di kawasan macam Hulu Langat itu saya rasa ada keperluan untuk ada Because situ ada kawasan sungai sungai dan waterfall dan sebagainya itu mungkin kita ada keperluan untuk persediaan dari segi boat dan uh, peralatan-peralatan yang lainlah tapi kalau di Shah Alam di bandar Tu, itu mungkin uh, satu kejadian yang one off lah mungkin, tapi namun mungkin uh, ianya harus ditangani dengan melihat balik uh, peparitan, longkang dan sebagainya untuk pastikan bahawa perkara ini tak jadi lagi sekali lah. Mm -hmm. hmm. Okay, uh, berkenaan dengan banjir juga uh, ada satu lagi perkara yang mungkin mengejutkan kita juga berkenaan dengan tawaran pembalakan dan sebagainya dan uh, saya kira ia boleh dikaitkan kalau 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 betul begitu dengan salah satu sektor iaitu pasaran perabot kayu hmm. um, di bawah kementerian dan uh, datuk yang mungkin boleh uh, memberikan kita sedikit overview uh, tentang sektor yang diunjurkan mencecah 13 bilion ringgit tahun hmm. lalu ini hmm. ada berkaitan dengan hmm. aktiviti pembalakan hmm. dan juga sektor ini so, sektor uh, kayu uh, yang di bawah kementerian saya ia adalah sektor yang lumayan juga kerana dia dalam peringkat dunia ada ranking dia lagi ke-10 eh. so jadi menghasilkan dalam 20 bilion um, apa tu export um, dagangan ya. Dan uh, apa yang terlibat dengan Kementerian Komoditi adalah aktiviti hiliran mm. pembuatan uh, furniture perabot perbuatan barang-barangan tetapi bukan di peringkat huluan. Hmm. Huluan itu dikawal selia oleh Jabatan Hutan, mempunyai akta perhutanan dan dia ada SOP-SOP dia uh, tentang pokok macam mana yang boleh dipotong, pokok mana yang tak boleh potong, tempat mana dan sebagainya. Jadi ini adalah uh, ada kawal selia dan kerajaan kita, negara kita ada polisi dia dan saya percaya mereka uh, menjalankan tugas dengan mengikut SOP dan polisi-polisi yang telah ada. Eh. Jadi kalau dikatakan uh, So... Um. Uh, banjir ini disebabkan oleh pembalakan mungkin uh, tidaklah berapa tepat ya. uh, kerana hujan yang kali turun ini memang satu luar biasa dua mm -hmm. kali ganda daripada biasa daripada 60mm jadi 120-150 dan berterusan dan juga uh, ini menyebabkan air bertakung di tanah-tanah itu dan menyebabkan tanah gelonsol dan sebagainya jadi mungkin pokok-pokok kayu di atas sana jatuh dan uh, menyebabkan balak-balak itu turun ke bawah ya jadi kalau ikut dari segi uh, kementerian saya memang kita tidak ada kawasia dari segi perhutanan itu tapi dari segi uh, aktiviti hiliran ya uh, kayu dah keluar kita buat apa tu furniture perabot okey dan um, alalan kat menyebut bahawa ini juga antara yang mempunyai prospek ataupun potensi yang besar mm. bagaimana agaknya jangkaan untuk tahun ini bagi uh, pasaran perabot kayu okay, tahun ini saya jangkaan boleh mencecah uh, dua kali ganda kerana kita ada beberapa program yang kita nak pastikan bahawa industri perabot ini akan uh, menjadi satu industri yang apa ni diutamakan di peringkat kementerian kerana kita mem, uh, merupakan um, uh, negara yang mengeksport um, apa ni perabot cabinet kitchen kitchen cabinet ke US eh jadi ini satu pasaran yang sangat lumayan dan ada potensi yang besar kita lihat dan dan kita tengah sedang membesarkan aktiviti ini, perluaskan dia dengan memberikan membuka lebih banyak kilang-kilang yang menghususkan untuk pembuatan perabot kabinet dapur ni kerana semua rumah mesti ada dapur. Jadi satu ...bisnes yang sangat lumayan. Dan uh, satu yang keduanya juga kita nak memastikan bahawa... ...orang-orang muda uh, untuk terlibat dalam program... Uh, ...ukiran kayu dan juga perabot kayu ini... Kita lihat banyak orang-orang muda yang telah kita latih di di apa ni di kilang-kilang tertentu dan ini kita akan duplikat kilang-kilang ini untuk memastikan mereka menjadi entrepreneur tersendirilah untuk uh, uh, menghasilkan produk-produk kayu ni. Jadi oleh kerana dan juga Kementerian juga melihat potensi-potensi baru untuk membuka pasaran eh, pasaran di India dan di negara-negara Eropah dan sebagainya. Jadi ini juga akan menambahkan hasil dari segi uh, apa ni produk uh, ekspor. Uh, Kayun. Okey. Okay. Selain daripada itu, mungkin boleh uh, datuk kongsikan dengan kami untuk tahun 2022 ini apa keutamaan KPI dan sasaran uh, Kementerian dan datuk sendiri. Okey. Tahun 2022 ini kita uh, lihat bahawa uh, walaupun dalam keadaan Covid, uh, Kementerian ini mencatat <laughs> apa ni ekspor. Uh, revenue yang tinggi eh uh, hmm. kalau sawit aja naik by 40% dan yang lain tu dalam 20% dan 10%. Jadi overall uh, kita mencapai target yang lebih uh, daripada 30% walaupun kementerian uh, men uh, mensasarkan sebanyak 80 bilion tetapi kita capai 100 1 bilion, ya. Eh, itu 40% peningkatan. Jadi ini uh, disebabkan oleh uh, low supply high demand ya. Eh. Uh, penawaran yang uh, barang yang sikit tapi demandnya jadi harga harga naik sawit naik harga timba naik harga barang-barang tu naiklah. Ya. Jadi oleh kerana kita itu keadaan pandemik. Jadi oleh kerana kita nak pastikan kita kekalkan pasaran ini, jadi kita akan open up new market. Market-market yang baru di Central Asia, di South Asia dan juga di Middle East untuk apa memastikan bahawa Uh, pasaran kita uh, tetap dapat kekal dalam keadaan yang seperti sekarang untuk mendapatkan pendapatan yang lumayan seperti yang apa yang kita dapat pada tahun 2021. Uh -huh. Jadi ini akan dapat uh, membangunkan negara dan juga membantu negara untuk memulihkan ekonomi dalam plan recovery plan kita. Jadi ini satu usaha daripada kementerian uh, committed untuk pastikan bahawa Pasaran komoditi kita tetap tinggi, mendatangkan hasil yang tinggi dan akan dapat memulihkan negara dalam pembangunan dan sebagainya. Baik. Uh, sebelum kita berakhir mungkin secara ringkas saya ingin bercakap tentang pemerkasaan wanita di negara kita. Tambahan lagi kita ada peluang ini Datuk kita sama-sama wanita. Ini soalan yang tidak boleh ditanyakan Syed Munawar lebih bererti daripada saya menanyakannya kerana uh, penghayatannya uh, kita ingin melihat um, uh, orang kata wanita diperkasakan di negara kita bukan sekadar dalam kalangan ahli-ahli politik wanita seperti Datuk yang sampai uh, ke peringkat kabinet menteri kabinet dan sebagainya uh, dan kalau kita lihat pelibatan di sektor korporat juga begitu membanggakan, tapi hakikatnya secara keseluruhan di mana wanita kita sekarang ini berada pada fikiran yeah. Datuk? tu? Uh, saya kira dari segi um, pelibatan wanita masih lagi belum mencukupi tapi di dalam uh, peni sektor atau level peringkat-peringkat uh, clerical managerial peringkat pengurusan rendah memang uh, kita dah capai lebih daripada mungkin 50% tapi di peringkat membuat keputusan di peringkat menduduk di kerusi-kerusi uh, pengurusi kerusi-kerusi uh, managing director itu masih lagi kurang lagi tapi uh, apa yang saya laksanakan adalah dalam kementerian saya ada 11 agensi mm -hmm. ya, dan ini saya pastikan saya capai sekurang-kurangnya 30% uh pelantikan wanita dalam semua board of directors dalam agensi saya. Tapi Alhamdulillah saya capai 34% di kalangan uh, chairman, CEO pun ada dan board of directors ada. Jadi ini satu permulaan dan mereka ini adalah daripada ahli-ahli korporat yang punya pengalaman, pengalaman korporat dan insyaAllah mereka menjalankan tugas uh, dengan cara profesional. Dia qualified. Dia mm -hmm. bukan saja token kerana saya nak wanita. No. Dia mm -hmm. qualified women. And, and saya dapat respon yang baik daripada kaki tangan kerajaan yang mengatakan chairman-chairman um, chairman wanita yang saya Letak ni mereka kerja sangat komited and they work like full time apa mm. uh, uh, worker bukan chairman untuk chair meeting tetapi they really go to the ground and they go and also apa ni apa uh, market uh, membuat uh, pasaran dia mem membuat apa ni penerangan dan sebagainya very active untuk uh, mem memastikan bahawa produk-produk kita komoditi kita tetap dapat meningkatkan pasaran kita jadi mm. kerana mereka faham The commitment of this ministry is to bring money to the country. So therefore, is very important. Mm -hmm. so, jadi mereka bekerja keras dari sisi mm. Baik, terima kasih Datuk kerana bersama-sama kami menerusi inklusif kali ini. Yang berhormat Datuk Haji Zuraidah Kamarudin, Menteri Perusahaan Pandangan dan Komoditi bersama-sama dengan kami menerusi inklusif. Dan anda boleh ikuti episod kedua bersama-sama Syed Munawar nanti. Saya Wan Sharina Jumpa lagi lain masa.